Hai, Assalamualaikum semua. Selamat malam. Okey, kali ni kita sentuh mengenai penyakit kucing ya. Penyakit kucing, kalau nama ringkas dia sporo. Kalau nama penuh dia sporotrichosis. Lebih kurang macam itulah bunyi dia. Okey. Okey, lazimnya orang mengatakan penyakit sporo ni daripada kucing. Itu adalah antara salah satu fitnah yang tak berasas. Okey, kena tahu juga kenapa kucing senang dijangkiti sporo. Okey, terutama macam kucing jantan. Okey, biasanya kucing-kucing ni, kucing terbiar ni, yang mana diorang ni selalu bergaduh tau. Diorang bergaduh sesama dia, lepas tu dia ada luka. So luka tu pula dia main dekat tanah ataupun dekat pokok. Sebab kebiasaannya okey, fakta ya. Fungus sporo ni dia berbentuk spora. Kalau ditengok dekat mikroskop, dia berbentuk debunga. Debunga. Lepas tu debunga ni pula bila dia kena dekat kulit yang luka, tak kira lah haiwan ke manusia ke, so dia akan berjangkit. Daripada situ dia akan mula-mula tanda-tanda awal dia akan jadi macam kudis. Lepas tu dia akan berbiji tu dia ada banyak bentuk lah. Ada yang dia jadi macam bisul. Jadi bila tak didapatkan rawatan awal, ini okey, kalau yang kawan-kawan tengok depan ni luka-luka lain dia semua dah elok. Cuma tang telinga tu saja. Tang telinga je dekat kaki tu boleh nampak. Kaki tu semua dah baik. Kudis sporo tu dah baik, cuma tang telinga, so masih meneruskan makan ubat lah. Dia selalunya sporo ni dia akan attack bahagian pernafasan hidung. Sebab tu kalau kita tengok, kalau hidung tu dah bengkak apa semua tu, itu dah kira dah serius lah. Makna dia dah menghidap lama. Dia dah lama dijangkiti. Okey, ini saya tunjuk kucing yang ini. Okey, kita terus ke kucing yang seterusnya. Okey, kalau kita tengok hidung dia, telinga dia, lepas tu kaki. Okey, kalau dia tak tunjuk kaki belakang dia. Kaki belakang sebelah kanan, tapak kaki dia tak ada. Tapak kaki dia tu dia luka. Maklumlah kucing jalanan kan. So kaki dia luka, lepas tu dapat pula penyakit sporo. Jadi kaki dia tu dah dimakan ulat ya. So bila kaki tu dah dimakan ulat, nampak tu dia tunjuk. Nampak tulang tu. Jadi tapak kaki tu memang habis ulat makan. Masa saya dapat dia dulu pun banyaklah ulat dia yang saya buang. Kaki tu sepatutnya dipotong tapi sebab berat badan dia tak mengizinkan, dia memang kurus. Jadi kita tak boleh, doktor tak boleh nak buat potong kaki dia tu. So sementara ni saya terus usahakan terus bagi ubat secara berterusan dan berkala. Untuk ubat sporo ni rawatan dia memang agak mahal. Sebab ubat tu mahal. Lepas tu masa lagi, lepas tu ubat tu pula kena konsisten, kita tak boleh skip. Okey, boleh nampak kaki belakang sebelah kanan ya. Nampak ada tulang tu. Kesian dia, tapi semangat dia nak hidup tu okey lah, tinggi semangat dia. Tapi dia walaupun dia macam ni, dia kuat melawan tau. Jadi kita nak cuci luka dia tu pun ni
antara yang penting bila kita nak kendalikan kucing-kucing seporo ni, aspek keselamatan pun perlu. Paling penting kita perlu guna ni glove. Sarung tangan ni penting. Sebab antara jangkitan yang boleh kita dapat, salah satunya melalui cakaran, yang kedua melalui gigitan. Jadi kita kena berhati-hati. Dan kita juga kena kenal pasti karakter kucing yang kita rawat ni. Kita kenal pasti dia. Dia kucing ni ada banyak karakter. Ada setengah tu dia tak suka dia pegang dekat sini, tak suka dia pegang dekat sana. Semua tu kena kenal pasti. Cara-cara kita nak bagi ubat dia pun, cara-cara nak bagi ubat tu pun ada banyak cara. Antaranya kita kena, yang itu nanti Jebat akan bagi dalam selepas ni. Jebat akan bagi tunjuk macam mana cara kita nak bagi dia ubat. Okay, man.